Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Negara ini masih diancam oleh masalah mat rempit dan mat basikal. Mat basikal juga digelar mat lajak. Mengapa masalah ini tidak kekurangan? Salah siapa kalau ada kematian di jalan raya? Salah ibu bapa remaja itu? Salah remaja itu sendiri? Salah polis ke? Atau salah ahli politik? Salah majlis bandaraya? Ataupun salah anda? Kalau anda masih tidak tahu atau anda duduk dalam gua, remaja atau orang muda yang lumba basikal secara haram digelar mat basikal. Mereka berbeza dari mat rempit yang guna motor kapcai. Mat rempit juga berbeza dari mat motor. Mat motor buat ubah suai atas motornya yang kosmetik untuk menunjukkan kecantikan motornya. Mat rempit buat ubah suai pada motornya supaya motor kapcai mereka lebih laju dan lebih bising. Mat basikal, mereka guna basikal biasa tetapi mereka telah ubah suai basikal itu supaya basikal itu jadi laju, tak ada lampu, dan mereka ubah handlebar tempat pegang basikal tu supaya ia jadi macam basikal lumba, dan juga basikal mereka tak ada brake langsung. Ini saya tanya pada anda. Pernah tak anda memandu kereta di jalan raya dan selepas itu tiba-tiba nampak beberapa mat basikal ataupun mat rempit mengelilingi anda? Katakanlah anda balik dari kerja dan sudah lewat. Mungkin juga anda mengguna jalan raya pada belah malam. Saya pernah di Ipoh, di highway nak pergi ke Kuala Kangsar dan juga di jalan raya dekat KL, Kuala Lumpur. Pengalaman menemui mereka ini amat menakutkan. Kedua-dua mat rempit dan mat basikal, mereka ni tidak mematuhi undang-undang jalan raya. Mereka di hadapan kereta anda. Pada satu saat mereka mungkin di tepi kereta anda. Lepas itu di depan kereta anda. Mereka tidak ingin bagi jalan pada anda. Mereka tak boleh perlahan ataupun brake kerana basikal telah diubah suai supaya mereka tidak boleh brake. Mereka juga pakai baju yang berwarna gelap ataupun baju hitam dan susah nak dicam jika mereka tidak di depan lampu kereta anda. Katakanlah tayar basikal mereka tu terkena batu ataupun batang kayu yang ada di atas jalan raya. Tentu sekali basikal mereka akan goyang dan mereka mungkin terjatuh dari basikal. Kerana jangan lupa ya, mereka tu bukan perlahan. Mereka melumba dan kelajuan mereka mungkin 30 atau 40 batu ataupun 30 atau 40 kilometer sejam. Ini lajunya semacam kereta biasa tetapi mereka ni di atas basikal ringan yang tak ada brake. Pada bulan Februari 2017, 6 tahun yang lepas, berpuluh-puluh remaja menunggang basikal berubah suai ataupun yang telah bermodifai dan mereka telah berlumba secara haram pada pukul 2 pagi di Lebuh Raya di Johor Bahru. Ini pukul 2 pagi ya, bukan 2 petang. Jadi ini soalan pertama saya. Ibu bapa mereka tu tak sedar ke yang anak mereka bukan dalam bilik tidur tetapi berkelompok di jalan raya di Johor Bahru? Ibu bapa tak peduli ke? Ibu bapa tak boleh kontrol anak ke? Masalahnya bukan satu atau dua remaja tetapi beratusan remaja. Maknanya ada beratusan ibu bapa yang buat tak kisah. Ibu bapa tak tegur anak ke?
Tetapi ada juga beberapa ibu bapa yang kata mereka tidak tahu macam mana nak melayan anak mereka yang tertekan ataupun apabila anak mereka merajuk jika mereka dimarah keluar berlumba tengah malam. Jadi, ini nasihat saya. Kalau tak ingin kontrol dan mendidikkan anak dengan sempurna, lain kali pakailah Durex ya. Bukan biasa sebenarnya, tapi dia pakai fork MTB. Dua fork yang berenjut tapi dah buang spring dan jadi rendah. Sebiji Bastral dia daripada kilang saya jual bermula daripada 380. Tapi bila dah modified, harga dia pernah cecah sampai 1,300. Ini soalan yang kedua. Ini juga tentang tanggungjawab ibu bapa. Saya difahamkan yang budak-budak ini modify basikal mereka, tetapi kos modify itu ditanggung oleh ibu bapa mereka. Kos ubah suai bukan 10-20 ringgit, tapi beratus ringgit. Dan ada juga yang beribu ringgit. Mana remaja nak mampu bayar ubah suai basikal ni? Jadi bermakna yang ibu bapa mereka sedar yang mereka di basikal mereka, anak mereka ni telah diubah suai. Mereka tak tanya ke mengapa nak ubah suai sampai tak ada lampu, tak ada brake dan sebagainya. Ibu bapa tak pentingkan safety ke dan keselamatan? Soalan yang ketiga. Mana pergi tanggungjawab remaja tu? Remaja tak faham ke yang keluar diri dari rumah pada 1 atau 2 pagi macam tabiat pencuri? Keesokannya tak ada sekolah ke? Mungkin semasa cuti sekolah, tetapi mengapa nak keluar rumah tanpa izin ibu bapa? Bila mereka berkumpul di jalan raya dan riuh rendah, mereka tak sedar ke yang mereka terlalu bising dan penghuni rumah kediaman yang berdekatan tak boleh tidur. Bila mereka berlumba, terjejaslah keselamatan jalan raya untuk semua pengguna jalan raya. Jadi, mana pergi pendidikan budak-budak ini? Soalan yang keempat. Ini bukannya perkara ganjil. Seluruh Malaysia sudah merasa ancaman mat rempit dan mat basikal. Kawasan desa, kawasan luar bandar dan juga kawasan pekan, semuanya sudah terlibat. Mana ada jalan, di mana saja yang ada jalan yang lurus dan lebih lagi jalan yang berbukit, akan terdapat mat basikal. Mat basikal perlu bukit supaya bila diorang turun bukit, basikal mereka dapat lebih laju lagi. Mana pergi peronda polis jalan raya menjaga keselamatan jalan raya untuk semua pengguna jalan raya? Soalan yang kelima. Apa telah terjadi pada penguatkuasaan pihak polis untuk membuat seluruh jalan raya selamat untuk semua pengguna jalan raya? Mengapa rakyat dipaksa menerima ancaman dari mat rempit dan mat basikal? Ada tak pihak polis keluar siasat dengan serta-merta apabila mereka menerima aduan ada perlumbaan di jalan raya? Janganlah nak bertindak setelah ada kemalangan. Soalan yang keenam. Bilakah ahli-ahli politik kita akan mempunyai kehendak politik untuk menyelesaikan ancaman dari mat rempit dan mat basikal supaya orang ramai tidak terancam dengan kegiatan mereka? Bilakah ahli politik akan keluarkan polisi untuk mendapat kerjasama antara pihak polis, pihak ibu bapa dan juga pihak sekolah supaya nahas jalan raya dari kegiatan mat rempit dan mat basikal tidak akan membawa maut lagi? Pendidikan kanak-kanak kita kekurangan, seumpamanya remaja mungkin tak sedar atau mereka tak peduli yang berlumba secara haram adalah salah dari segi undang-undang. Keluar rumah pada pukul 2 pagi dan tak beritahu ibu bapa juga salah. Ini remaja bawah umur ya. Kalau kena kemalangan atau orang culik, macam mana? Mana pergi pendidikan moral mereka?
Soalan yang ketujuh. Adakah Majlis Bandaraya melaksanakan tanggungjawab mereka memotong batang pokok yang melindung jalan raya dari lampu jalan? Di beberapa jalan raya ada juga pokok ataupun batang pokok yang menyebabkan pemandu basikal atau pemandu motor tidak senang dikelihatan dan juga melihat keadaan jalan raya. Jadi, jelas sekali yang masalah mat basikal dan mat rempit adalah tentang penguatkuasaan dan juga pendidikan dan juga tanggungjawab ibu bapa, polis, ahli politik dan juga Majlis Bandar Raya. Kerajaan, ahli politik dan polis mesti bertindak sebelum ramai lagi remaja maut di kemalangan jalan raya. Dalam video yang akan datang, saya akan ceritakan perkara yang tidak dibincang dalam tragedi basikal lajak Sam Keating yang berlaku di Johor Bahru 6 tahun lepas. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.